Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Sinar Harian. Muhyiddin sahkan terima tuntutan saman fitnah Anwar. Shah Alam, Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin mengesahkan bahawa beliau telah menerima writ dan pernyataan tuntutan saman fitnah daripada Peguam Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tuntutan saman tersebut adalah berhubung kenyataan fitnah yang mendakwa Anwar menerima bayaran RM15 juta sebagai penasihat ekonomi Selangor. Ahli Parlimen Pago itu berkata beliau telah menyerahkan kepada peguamnya untuk mengendalikan kes berkenaan mengikut lunas undang-undang. Oleh kerana Anwar telah memilih untuk membawa perkara ini ke mahkamah, maka saya telah menyerahkan kepada peguam saya untuk mengendalikan kes ini mengikut lunas undang-undang, katanya dalam kenyataan rasmi di Facebook pada Rabu.